Salam semua. So saya nak ajar awak macam mana nak buat kerja like and share ni. Mudah je, korang boleh tengok dekat task hall ni. You guys boleh nampak Facebook, YouTube, Instagram dan TikTok. So macam saya akan pilih apps TikTok je lah. So mudah, tak mengganggu privacy laman sosial saya. So kat sini boleh nampak members, anchor dan internet celebrity dan sebagainya. So current status dia mestilah members sebab you guys baru join kan. So bila pilih members ni, pilih je antara mana video yang you guys nak. So macam saya pilih atas ni. Dan benda pertama, tekan collect task dulu. So, dan patah balik. Patah balik lagi sampai nampak bahagian task ada kat bawah ni. So nanti dia akan keluar kat sini lah, mana yang kita collect tadi. So tekan je kat sini. So perkara pertama, kita akan pergi dekat button jam ni. Nampak button jam kat bawah ni. So bila kita tekan kat sini, nanti akan keluar terus lah video tu. So kat sini you guys tekan je button like kat sini. Lepas tu button follow kat sini atas dia. Then screenshot. Lepas dah screenshot tu, lepas dah screenshot tu, tekan dekat bahagian submit sample ni. Nampak kotak warna putih ni. Masukkan gambar yang kita dah screenshot tadi tu. So ini gambar dia. So tekan je submit complete kertas ni. So dah settle, dia tulis complete kat sini. Nak tengok macam ni dah settle ke belum, patah balik kat sini. Patah balik lagi, pergi bahagian my. So kat sini boleh nampak today earning RM1. So mudah je boleh dapat RM1 sehari. Katakanlah you guys tak cukup untuk RM1 ni, you guys boleh pergi bahagian profit ni, boleh tengok macam mana benefit dia boleh dapat. Lagi satu yang paling penting, kalau you guys nak join kerja like and share ni, benda yang paling penting ialah you guys kena ada satu account ni, satu nombor telefon ni dan satu account bank. So benda ni sangat penting. Kalau you guys ada buat account lebih tapi nama sama, nombor telefon sama ataupun bank sama, tak boleh. So diorang ni boleh detect, katakan you guys ada main tipu ke apa, tak boleh. Diorang akan block ataupun ban lah. Kecuali kalau you guys ajak kawan-kawan ke atau family yang join kerja like and share ni, boleh, tak ada masalah. Janji nama dia dan account bank dia. So harap video ni dapat membantu you guys untuk kerja like and share ni. Mudah je.